storyteller, London and Work, Daily Post. Mentan orang HP ke kubur. Balai uspai barim ke Pakistan. Usyak penan burom dekat Padma Shri Award Presiden ke India. Tung ini sengap. ULT call kasih Sajat Ali Zahir. La penan burom yu dekat Padma Shri Award Presiden ke India. U Ramnath Kovind. Ulasyak penan burom dekat tiga award. Ya kejing ayah jung u ha kejing job ke India ketemakan kena ispanya pui. ULT call kasih Sajat Ali Zahir. Tung ini sengap. ULT call kasih Sajat Ali Zahir. Udah uspai ke Pakistan barim. Ubala shlur ialah kejong kejing im penyerap ke India di Bangladesh. Kum officer Pak Arpusnem kerta. Ula jamling bahasa India. Yarap pelat nak jinglong merau ke Bangladesh ke tema kat kena sepak nyupui. Wan si India bala seniu pelat ke Pakistan. Badai nak jing syak benbennya ke hok long beriuman beriuh ke Bangladesh. Ha ketiga por ula syak subah seniu badai nong sentiat ke Pakistan. Bala syak tokit beniak ke sepak India. Ki officer ke India kinget je u. Tak ha kepor bupen i kikot kislah bari jong sepak Pakistan. Hadin ULT Colonel Zahir. Lapak syedalhi ke Jakabu haban sah ke safe house. Hadin ULT Colonel Zahir. Uhikai pentebet ya ke mukti bahini. Ha ke gorilla warfare banyakun persyai ke sepai Pakistan. Ka kerteng LT Colonel Zahir. Ka baka Pakistan ke peteng ban isi haduk ini singi ke bamta. Kaladan ke raip hasi basa ya ke kerteng jong uha Pakistan. La palat san posnya bamta. Hadin ke jinglai lut jong ke Pakistan sepang mingi. ULT Colonel Zahir. Ulej ban syakri kum sepai Bangladesh. Ha Bangladesh ula syak penun burom deka bir protik. Bat ke swadhi nata padak. Kublish bon. Storyteller, London Network, Daily Post.